kasih. Selamat pagi, salam sejahtera, salam keluarga Malaysia, salam Sabah Maju Jaya. Dan pada hari ini, selamat menyambut Hari Malaysia yang ke-59. Ini saya tunjukkan dulu kepada Pengurusi Penganjur yang berhormat Datuk Anwar Datuk Ayub Wakil Rakyat Yawan. Tidak lupa juga yang berhormat Tuan Sio Tan Sri Datuk Sri Parin Hitingan dan semua wakil-wakil daripada KDC yang berhormat Datuk Robert Tawid, Wakil Rakyat Bingkur, Pelengkap Pembantu Menteri Kerja Raya, yang berhormat Flavia Ong, Wakil Rakyat Tulit dulu tiada, sekarang ada sudah. Tuan Pegawai Daerah Kota Kinsang, yang berbahagia Datuk Ben Menerik Kopin selaku Ketua Haliwal Anak Negeri, Ketua Adat Anak Negeri itu, semua ketua-ketua Jabatan Negeri Tuan, tidak lupa ketua-ketua keselamatan dan juga ketua-ketua NGO, ketua-ketua adat yang hadir pada hari ini, tuan-tuan dan puan yang saya hormati sekalian. Terlebih dahulu saya ingin mengucapkan syabas dan tahniah kepada Pengurusi Penganjur dan Jawatan Kuasa kerana dapat menyesuaikan Hari Malaysia di Batu Sumpah ini pada 18 hari bulan, walaupun pada lazimnya kita selalu mengadakan program ini pada 16 hari bulan September setiap tahun. Ini disebabkan semua pemimpin negeri diminta supaya hadir di dalam perayaan ataupun penyambutan Hari Malaysia di peringkat kebangsaan di Melaka. Dan ini adalah satu petanda baik, kerana kalau dulu Malaysia ini hanya dirayakan di Sabah dan Sarawak, seolah-olah Malaysia ini untuk Sabah dan Sarawak saja. Jadi pada tahun ini kita melihat perubahan yang penting untuk memelesiakan Malaysia. Malaysia ini belum dimelesiakan sebenarnya. Dan kita melihat negeri-negeri semenanjung akan juga bergilir-gilir, saya difahamkan, untuk mengadakan Hari Malaysia di peringkat kebangsaan. Jadi kita berharap ini berlaku, dan juga kita juga berharap bukan saja berlaku ya penyambutan Hari Malaysia ini di seluruh Malaysia, tetapi kita mintalah supaya penubuhan Malaysia dan hak-hak Sabah dan Sarawak yang terkandung di dalam perlembagaan, terkandung di dalam perjanjian Malaysia, terkandung di dalam dokumen-dokumen yang lain, termasuk laporan IGC, juga 20 perkara, termasuk juga apa yang terpahat di Batu Sumpah ini akan dihormati dan juga akan dituruti. Sememangnya selepas 59 tahun kita telah melihat perubahan dan juga kita melihat boleh dikatakan kejayaan untuk kita berjuang supaya Malaysia ini menjadi satu negara, satu persekutuan yang diaspirasikan oleh bapak-bapak kemerdekaan kita. Seperti mana yang kita tahu pada hari ini kerajaan pusat
sudah memandang serius tuntutan-tuntutan kita dan telah menubuhkan jawatan kuasa khas hak-hak Sabah, Sarawak dan MA 63 di peringkat persekutuan. Ini adalah kejayaan kita untuk menyuarakan apa yang patut kita suarakan, seperti mana yang disebutkan oleh mantan hakim kita sebentar tadi. Kalau dulu bukan senang. Setelah Malaysia ditubuhkan pada 16 hari bulan September tahun 63, setelah kita mencapaikan kemerdekaan Sabah dan Sarawak, untuk memastikan kita menjadi sebuah negara sebelum Malaysia ini menjadi kenyataan, Singapura selepas 2 tahun telah keluar ataupun dipecah. Tapi apa saja alasan yang berlaku pada hari itu, jelas Malaysia telah pecah dan satu di antara 4 penandatangan, satu di antara 4 entiti yang bergabung untuk menubuhkan Malaysia telah keluar daripada gabungan. Selepas insiden ini, kerajaan pusat telah mengambil berat tentang Malaysia dengan sikap yang negatif, yaitu segala dokumen-dokumen mengenai perubahan Malaysia telah diharamkan dan ditaplok dan menjadi sensitif selepas Singapura keluar. Ketua Menteri Sabah pada waktu itu bukan saja dihantar diturunkan sebagai Ketua Menteri menjadi Menteri Persekutuan, tetapi dihantar kepada Australia kerana telah membangkitkan satu perkara, yaitu meminta supaya perjanjian Malaysia 20 perkara dikaji semula. Selepas itulah isu-isu mengenai perjanjian Malaysia, isu-isu mengenai hak-hak Sabah dan Sarawak telah menjadi sensitif, dan siapa-siapa yang membangkitkan isu mengenai MA 63, 20 perkara dan sebagainya akan dijaga dengan rapi dan menjadi mangsa, yaitu boleh masuk dalam penjara. Dan saya adalah salah satu daripada mangsa itu, tapi bukan senang mau cari Dr. Jeffrey itu. Dan oleh sebab itu kita telah, oleh kerana layanan kerajaan pusat pada waktu itu terhadap kerajaan negeri telah menjadi lebih rumit, dan kita telah dilayan sebagai anak tiri. Bukan saja dilayan sebagai anak tiri, tetapi sebagai jajahan yang boleh dieksploitasikan dan telah dieksploitasikan, sehinggalah kita menjadi negeri, bukan saja negeri yang termiskin, tetapi mereka sanggup untuk mengetepikan perlembagaan negeri Sabah dan menggilir-gilirkan Ketua Menteri, sehinggalah Ketua Menteri 2 tahun adalah yang 1 tahun dalam satu panggal mungkin ada 6 Ketua Menteri main kaitu. Tetapi yang mengatur ini menjadi Perdana Menteri 22 tahun. Siapa yang menghalang dia? Tiada. Nah, ini yang berlaku, dan sebab itu saudara-saudara sekalian, pemimpin kita menjadi bangang, menjadi takut, menjadi bodoh disebabkan keadaan yang di mana mereka tidak lagi berani untuk mencari bahan apa itu hak kita. Perjanjian Malaysia pun tidak boleh didapati di mana-mana. Semua kena tapuk. Betul.
Hanya selepas kita bising-bising, selepas isu, selepas penahanan saya, bila saya keluar masih lagi tidak berhenti. Itu tadi orang panggil saya orang gila. Ini orang gila, orang kamu. Lama-lama pemimpin jadi orang gila juga. Masuk yang kasih masuk saya dalam IC, dia pun ikut juga cakap orang gila. Jadi tidak heranlah saudara-saudara sekalian, di dalam perjalanan kita itu 59 tahun. Saya rasa 30 tahun kita berjuang mula-mula menyemburkan perkara ini. Dan kita diintip, kita macam-macam lah berlaku, tidak payah cerita. Tetapi saudara-saudara sekalian, apa yang berlaku, perubahan dari segi teknologi di dunia ini telah menjadikan pengharapan ini tidak relevan lagi. Sebab kita boleh baca, kita boleh nampak dokumen-dokumen ini melalui internet, melalui Google dan melalui banyak cara. Betul nggak tidak? Tidak boleh lagi kita tahu. Tapi sebelum itu saya masih ingat, ini sebagai cerita, saya masih ingat sebagai wakil rakyat. Itu pun bukan saya mau jadi wakil rakyat, saya mau balik kerja Yayasan Sabah. Siap di sana. Tapi ini orang Bingkor mau juga saya jadi wakil rakyat. Jadi wakil rakyat lah jadi. Bila saya sebutkan isu-isu dalam dewan, saya tuntut, saya sebutkan supaya kerajaan negeri tuntut ini hak keuangan kita 40%. Sama wakil rakyat yang lain pusing kepala. Yang tanya saya, di mana Bapak dapat ini? Betulkah ini? Ini wakil rakyat. Wakil rakyat tanya. Kenapa dia orang tanya? Sebab dia orang tidak tahu. Kenapa dia orang tidak tahu? Sebab selama ini dokumen-dokumen ini tidak boleh diakses dan kita tidak boleh buka mulut untuk cakap tentang hak-hak manusia. Apalagi anak bertiga. Ada satu masa bila saya balik-balik sebut ini di Dewan Undangan Negeri, speaker panggil saya. Speaker panggil saya dalam bilik. Kenapa balik-balik kau cakap ini? Betulkah ini? Ini speaker lain. Nah, saya bawa itu buku perlembagaan saya kasih nampak. Saya bilang ada bab ini ada dalam artikel 112C 11 jadwal 10 penuh hak-hak keuangan kita. Jadi bilang. Jadi selepas itu sekarang kita tengok berlomba-lomba wakil rakyat, wakil parlemen, ada yang pemimpin-pemimpin yang berjanji untuk kembalikan hasil kita bukan lagi 40% tapi 50%, lebih-lebih. Nah sekarang semua orang berjuang tentang hak-hak semua hak. Ini bagus. Tetapi bayangkanlah perjalanan kita yang susah-susah itu sebelum ini berlaku. Bukan senang. Pada hari ini kita menikmati banyak perubahan. Satu, Malaysia. Hari Malaysia ini diiktiraf pada 16 hari bulan September setiap tahun. Betul atau tidak? Kalau dulu di Sabah, hari Malaysia diraihkan sebagai ini 31 hari bulan. Kita punya hari pekerjaan sendiri, Independence Day, 31 hari bulan, TYT birthday, 16 hari bulan, TYT birthday. Mana ada TYT birthday? Kita bohong diri kita sendiri. Katakan, nah ini hari Malaysia. Hari ini seluruh Malaysia merayakan hari Malaysia pada 16 hari. Dan kita harap
Melalui ucapan jaminan Perdana Menteri, dalam ucapannya beliau berjanji kepada dunia untuk memastikan hak Sabah dalam Malaysia, hak Sabah dan Sarawak dalam Malaysia, perjanjian Malaysia, IGC dan sebagainya akan dihormati dan ditunaikan sepenuhnya. Kalau dulu tidak ada perkataan seperti itu daripada kerajaan pusat, apalagi daripada Perdana Menteri. Bukan lagi itu masuk ke dalam IGC. Tapi sekarang ini sudah terbukti. Ini berarti saudara-saudari sekalian, terpulanglah kepada kita untuk menuntut, untuk bersuara, untuk memastikan kita dapat menuntut hak kita ini dengan sepenuhnya. Kita sudah berjaya juga supaya mengubah balik perlembagaan yang diubah pada tahun 76. Artikel 1.2 dalam perlembagaan. Kedudukan kita dalam Malaysia telah diubah supaya kita menjadi negeri nomor 12 di dalam Malaysia. Tetapi kalau kita negeri nomor 12, berarti kalau kita sambung negeri di Semenanjung itu sampai 11 saja. Jadi kalau kita kena sambung negeri nomor 12, Sarawak nomor 13, berarti kita adalah sebahagian daripada Malaya, betul atau tidak? Jadi ini kita tidak mau, ini diubah pada tahun 76. PYT kita yang di Pertuan Negara menjadi yang di Pertuan Negeri. Ini juga banyak yang berlaku pada tahun 76. Pada tahun 76 juga minyak dan gas kita diambil, betul atau tidak? Tragedi Double Six juga berlaku pada tahun 76. Nah, jahanam betulnya 76. Tapi saudara-saudari sekalian, ini satu sejarah yang memperingatkan kita pada hari ini, menyadarkan kita sebagai pemimpin supaya kita perbetulkan apa yang tidak betul. Kalau kita nampak satu benda yang tidak betul, kita lihat dan kita diam-diam. Siapa yang salah? Diri kita, betul atau tidak? Kalau kita diam saja, kita mesti bersuara dan kita mesti perbetulkan apa yang tidak betul. Dan inilah usaha kita pada hari ini, pemimpin-pemimpin yang ada sekarang ini, apalagi nanti generasi yang baru ini harus mengambil peranan yang proaktif untuk memastikan aspirasi pemimpin bapak-bapak kemerdekaan rakyat kita pada waktu itu dapat kita tunaikan. Jadi hari ini kita berdiri di batu sumpah, seperti mana yang dikatakan oleh Dr. Benedict Topin. Ini batu sumpah adalah saksi bukan hanya saksi yang bertulis, tetapi disaksikan juga oleh sunduan-sunduan yang di atas dan di bawah. Kamu yang pegang adat tahu lah ini, apa itu di bawah, apa itu di atas, apa yang hidup, apa yang mati. Kali karena pelanggaran adat-adat yang tertulis, perjanjian dan jaminan-jaminan yang tertulis, inilah berlakunya ucar kacir politik Malaysia. Saya harap mereka akan tunaikan, dan saya percaya bila mana semua ini dapat ditunaikan, saya percayalah politik Malaysia akan kembali stabil dan progresif. Jadi tuan-tuan dan puan-puan sekalian, hari ini adalah hari kita memperingati penubuhan Malaysia. Kita tidak
mau memperingati kekecewaan kita, tetapi kita mau supaya kekecewaan kita menjadi pendorong kepada kita untuk berusaha untuk memperbetulkan apa yang tidak betul, supaya kekecewaan kita itu dapat diobati dengan tindakan-tindakan kita dan tindakan-tindakan kerjaan pusat untuk memperbetulkan apa yang tidak betul. Jadi masa ini Tuhan telah memberikan kita satu peluang keemasan untuk memberikan kita satu ruang, sebab kelemahan kita di Sabah ini ada dua. Satu adalah perpecahan di antara kita. Kita tidak dapat menumpukan perhatian dan kita tidak mempunyai kekuatan untuk menuntut karena kita berpecah belah. Masing-masing mau jadi pemimpin, masing-masing mau tubuh parti, dan tidak tahu apalah perjuangan mereka. Tetapi sekarang dengan kesadaran yang ada, saya harap rakyat kita akan menumpukan dengan perjuangan ini dengan satu landasan. Marilah kita bersatu. Saya menjemput semua pemimpin untuk bersatu di dalam gabungan rakyat Sabah. Kalau kita dapat lakukan ini, saya percaya kita boleh berjaya untuk menyelesaikan kelemahan kita yang kedua, yaitu kapasiti keuangan kita. Kita tidak mempunyai kekuatan keuangan disebabkan hak keuangan kita tidak dapat dibayar, karena selama ini 58 tahun kita telah boleh dikatakan diambil kesempatan. Bayangkanlah 40%, kita hanya dapat 26,7 juta selama 58 tahun daripada tahun 69, sehingga pada hari ini kita hanya dapat 26,7 juta. Umumnya inilah 40% yang ada dalam kelembagaan. Tuan-tuan dan puan-puan, ini barangkali umat pun tidak boleh tutup. Ini kita punya hak keuangan ini besar. Ramai yang menafsirkan hak keuangan ini hanya cukai. Tidak, bukan dia cukai saja, dia segala pungutan hasil dari Sabah yang berasaskan Sabah, termasuklah syarikat-syarikat ya yang menggunakan Sabah sebagai asas perniagaan mereka, kelapa sawit, minyak dan sebagainya, yang tidak menabur melalui kerjaan Sabah tetapi direct kepada Kuala Lumpur, mereka juga mendapatkan hasil daripada Sabah. Ini juga harus dimasukkan. Dan kalau kita lihat apa yang patut kita dapat, saya punya pengiraan sendiri. Net revenue 40% itu adalah berbilion-bilion, bukan 26,7 juta. Itu mungkin pada tahun 69 kiraan mereka. Tetapi hari ini hasil yang dikutip daripada oleh kerjaan pusat daripada Sabah tidak kuranglah, saya katakan 60 bilion satu tahun. Ya, biarlah kasih kuranglah, kita tulak 10 bilion daripada 60 bilion. Ini geran-geran yang lain tidak pun sampai begitu, tinggal 50 bilion. 50 bilion 2/5 atau 40% daripada 50 bilion itu bukan angka yang sedikit. Coba kamu pikir, 50 bilion kali 40% berapa?
Bukankah dia lihat 20 bilion. Tetapi baru-baru ini kerajaan pusat menawarkan pembayaran 125 juta per bulan. Apa asasnya? Jangan bilang ada asas, tapi kita bilang kita boleh terima sebagai satu pembayaran interim, tetapi bukanlah sebagai pengganti atau bukanlah merupakan 40% hasil bersih. Dan inilah kekeliruan baru-baru ini, di mana mereka menggazetkan bila mana ini telah dipersetujui, kita terima sebagai interim payment sementara, tapi kita masih berunding untuk menyelesaikan. Mereka menggazetkan ini sebagai satu penggantian 40%. Saya tidak setuju dan saya minta supaya kerajaan pusat batalkan ini. Ini gazet, ubah ini gazet. Apa yang kita mau? Kita terus menuntut hasil 40% ini, tetapi kita bolehlah menerima sebagai penyejuk hati kita sementara. Bayarlah 125 juta, lebih baik sedikit daripada 40 juta. Betul nggak? Jadi inilah antara aspek-aspek yang kalau kita terlepas pandang, kita menerima begitu saja, dia cadang kita terima, tapi kita tidak memeriksa, kita sendiri yang duduk. Maka itu saya ingin ingatkan pemimpin-pemimpin kita di Sabah ini, jangan terlalu cepat untuk menerima tanpa usul periksa. Maka saya harap juga kerajaan pusat, pemimpin-pemimpin kerajaan pusat, tidak semestinya pemimpin itu adalah pemimpin politik di kerajaan pusat. Mungkin ini adalah mainan daripada tangan kerajaan di peringkat pusat, dan pemimpin-pemimpin kita di peringkat polisi ini mungkin kalau mereka tidak melihat apa yang berlaku, dia tanda tangan saja. Sebab itu saudara-saudara sekalian, pemimpin sekarang perlu bicara, dan sebab itulah kita minta supaya ada pembaharuan, supaya orang-orang muda masuklah dalam politik, mengundiklah dengan baik, jadi pengikut dulu baru jadi pemimpin, barulah kita boleh jadi pemimpin yang baik. Betul nggak tidak? Jadi dalam masa kita berjuang ini, dalam masa kita memperingati Hari Malaysia ini, marilah kita sama-sama merenungkan yang kita bukan lagi macam dulu, ya, yang kita ada kesadaran, yang kita gunakan kesadaran itu menjadikan tindakan-tindakan kita yang menguntungkan. Ini berarti kita minta supaya kita senantiasa berjuang meneruskan sehingga ia selesai. Dan saya percaya dalam 10 tahun, 20 tahun ini kita boleh selesai perjanjian Malaysia ini, dan hak kita mau menjadikan lagu Sabah Tanah Airku ini sebagai lagu kenyataan, yaitu Sabah negeri merdeka dan merdeka sepanjang masa. Merdeka dalam Malaysia lah, ya. Jadi renung-renungkanlah hari ini kita di perkawinan batu sumpah ini pun baru kena pasang. Saya tahu kita mau upgradekan ini. Saya haraplah kalau kita ada kerjasama, kita mau jadikan batu sumpah ini sebagai satu monumen yang besar
yang boleh menjadi tarikan pelancongan di Malaysia. Ya, Manyungan berarti dia basah. Batu sumpah kecil kita biar taruh dia di tubuh, dan ini boleh menghasilkan kalau boleh bukan saja batu sumpah, kita dirikan sejarah penubuhan Malaysia, termasuk perjuangan pemimpin kita dahulu. Dan disinilah saya mengambil kesempatan untuk mengucapkan terima kasih kepada pejuang lama kita, OKK Solomon umpamanya, Datuk Seri Solomon, Ketua Adat dulu, Datuk T.S. Sundang. Antara penandatangan surat kepada United Nations dengan pemimpin-pemimpin Sarawak dan Brunei meminta tolak jangan dulu ada Malaysia sebelum kita merdeka. Itu pandangan yang jauh, dan ini telah berlaku di antara 9 hari bulan Julai, di mana 9 hari bulan Julai MA 63 telah ditandatangani. Di antara itu dan 16 hari bulan September tahun 63 berlakunya kemerdekaan kita. Walau dia orang bilang kemerdekaan itu setengah saja, tapi kita tidak kisah setengah satu suku kah, yang penting kita merdeka, bukan apa tidak? Sebab itulah yang tertulis dan terpahat di otak kita. Kita tidak dijajah lagi dan kita telah mencapaikan kemerdekaan. Dan di dalam sesi Majlis Perundangan Nordwania pada waktu itu 8 hari bulan 8 tahun 63, mereka telah memutuskan dengan sebulat suara supaya memerdekakan Sabah pada 31 hari bulan Agustus tahun 63, sama ada Malaysia menjadi kenyataan pada hari itu atau tidak. Dan sebenarnya dia sama-sama hari 31 hari bulan kemerdekaan dan penubuhan Malaysia, tetapi Malaysia belum jadi, dan Malaysia hanya menjadi kenyataan pada 16 hari bulan. Maka dalam pengisytiharan Hari Malaysia telah disebutkan bahwa negara Sabah, negara Sarawak, negara Singapura telah disekutukan dengan Persekutuan Tanah Melayu. Ya, federated with the Federation of Malaya, bukan negeri-negeri di semenanjung. Ada perbezaan sedikit dengan artikel 1 MA 63. Sebab MA 63 ditandatangani sebelum kita merdeka, sebelum Malaysia ditemukan. Semasa kita koloni 9 hari bulan Julai tahun 63, kita masih British koloni. Jadi kita menandatangani sebagai koloni. Kita sebagai koloni, kita belum ada kedudukan sebagai kerajaan. Kita masih dijajah. Jadi kerajaan yang mewakili kita adalah British, bukan kita sendiri. Jadi pengisytiharan pada 16 hari bulan September tahun 63, bila proses penubuhan Malaysia itu selesai, barulah Malaysia itu menjadi kemerdekaan. Sepatutnya perjanjian Malaysia itu ditandatangani semula selepas 31 hari bulan Agustus. Masa kita ada kedudukan sebagai negeri yang berkerjaan sendiri, negeri yang berbeda, berarti kita sendiri yang menandatangani perjanjian itu atas kapasiti kita sebagai sebuah negara. Tapi ini tidak dibuat.
Dan inilah sejarah yang tercicir daripada buku-buku sejarah. Dan inilah sebab banyak kekeliruan di dalam MA 63 ini. Itulah sebab juga saya pernah berkata MA 63 ini tidak boleh pakai. Kita perlu menandatangani satu perjanjian baru. Tetapi saudara-saudari sekalian, ini telah diperbaiki selepas artikel 1/2 Perlembagaan Malaysia diubah, dan selepas diubah dimasukkan perjanjian Malaysia, penubuhan Malaysia, dimasukkan IGC dan sebagainya di dalam sebagai sebahagian daripada dokumen Perlembagaan Malaysia, maka dia telah dilegaliskan menjadi dokumen yang sah dari segi perundangan dalam perlembagaan. Jadi boleh pakai sudahlah selepas itu. Jadi tafsiran persekutuan pun, kalau dulu persekutuan artikel 1/62 dalam Perlembagaan Malaysia, tafsiran persekutuan itu adalah persekutuan yang ditubuhkan pada tahun 57. Malaysia belum muncul pada waktu itu. Itulah persekutuan, tafsiran persekutuan dalam perlembagaan. Selama ini sebelum diubah, dipindah semula, kita ini sebenarnya tidak ada. Kita bukan dalam persekutuan Malaya sebenarnya. Dan telah diubah supaya sejarah penubuhan Malaysia itu dimasukkan dan Malaysia itu menjadi negara baru atau persekutuan baru dengan penggabungan yang sah daripada Sarawak, Sabah dan Semenanjung. Jadi itulah kedudukan kita, dan sebab itu kita meraihkan Hari Malaysia sebagai satu negara baru, satu negara di mana kita adalah satu daripada 3 entiti, yaitu Semenanjung atau Malaya, Sabah dan Sarawak. Dan sebab itu baru-baru ini kita menandatangani satu dokumen di Melaka dan diwakili, ditandatangani oleh Perdana Menteri, mewakililah Semenanjung, dan Kerajaan Pusat, Ketua Menteri Sarawak diwakili oleh Timbalan Ketua Menteri, diwakili Sabah dan diwakili oleh Timbalan Ketua Menteri. Jadi tiga. Maka itu saudara-saudara sekalian, jelaslah apa itu Malaysia pada hari ini, dan saya merasa puas hati bahwa kita sedang menuju ke arah penyelesaian kedudukan kita di dalam Malaysia, hak-hak kita, supaya jangan lagi kita menjadi pengemis di peringkat persekutuan. Balik-balik minta duit, tapi duit yang kita minta kita punya. Dia pungut duit kita kena minta, itu pun dia bagi sikit-sikit, yang lain gimana? Jadi janganlah nanti untuk banyak bisa mengucapkan. Jadi dengan itu saya ucapkan terima kasih sekali lagi kepada semua pemimpin, termasuk Yang Berhormat Tuan Siau, terima kasih. Terima kasih juga kepada keluarga Sedeman dan J. Sundang yang hadir bersama dengan kita. Terima kasih kepada YB, terima kasih kepada pegawai-pegawai kerajaan, negara persekutuan, dan terima kasih semua kepada pemegang-pemegang adat. Tadi saya tanya kenapa tiada suara itu bergendi mama adat. Dia bilang takut nanti kena rakam. Selalunya bila kena rakam ini dia kasih viral, lain-lain pula terjadi. Jadi biarlah itu sumbuan aja yang tahu. Saya juga ingin mengatakan di sini bahwa oleh kerana
Bebalian kita ini semakin lama semakin pupus. Kita mencadangkan supaya ditubuhkan sekolah adat di Keningau di bawah naungan KDC. Ya, kita tubuhkan sekolah adat. Ya, tiada adat itu berarti tidak bertamadun. Dan di Batu Sumpah mungkin di setiap kampung kita dirikan batu adat, di mana pantang larang adat itu kita boleh tulis di sana. Sebab kalau tidak, bila orang pergi Karameti, kawin ka, birthday ka, sudah minum-minum, lain pula gaya dia. Jadi kita perlu ada peringatan dalam batu-batu ini di semua wilayah. Saya harap begitulah. Dan dengan kata-kata demikian, sekali lagi saya ucapkan terima kasih kepada pihak penganjur. Selamat Hari Malaysia. Sekian dan terima kasih.